Ya, Assalamualaikum, salam satu Malaysia. Anda sedang menyaksikan Malatop bersama dengan saya, the one and only Nabil and the beautiful. Kenapa kena the one and only? Hello. Mana ada Nabil lain lah kat Malaysia ni? Saya tak habis sebut nama you lagi. Kita ada Nilofa dengan gaya kasut masjid. Dia nak gua lagi. Padahal kasut dia, dia kata dia dapat kat masjid. Ya, betul. Saya jumpa. Anyway. Haji Deraman punya agaknya. Saya punya ni. Haji Deraman. Anyway, kita ada temu bola eksklusif bersama Luna Mayal. Sempena Luna pelancaran Maya. Film Pintu Harmonika baru-baru ini. Saya nak tanya you. Oh. Maknanya Pintu Harmonika ni yang bila buka, dia ada bunyi macam... yang tu eh? Ini tanya selalu orang lah. Saya tak nak melayan-layan mengarut you ni. Dan sebenarnya kita ada phone call. Dengan Cik Fauziah Gauss yang sebab tak apa? Lama lagi akan jadi puan. Sabtu ini dia nak bertunang. Dan juga kita ada guest-guest yang meletop di meletop. Okay, right, before that, as usual, kita ada Facebook, Instagram, kita ada Kick, kita ada Twitter. Jadi follow meletop, my meletop. Yes. Dan kita tak nak cakap banyak, kita nak terus ke guest kita yang pertama ni. Dia memang cukup popular dengan lagu ini dulu. Watching on and on again, and I want to know me too. Tapi aku watching. Tak kasi dia cengar macam tu. No, yang tu version Cina. Version kau lah. Ya, yeah, kita ada Radio AJ. Ganas. Assalamualaikum. What's up, bro? I'm watching non-nan-nan-nan. Tu aku punya caller ringtone dulu. Ya, yeah, terima kasih. Bro. Welcome to Malatop. Selamat datang, selamat datang. Ready? Boleh so, saya? Boleh, duduk. Boleh. Saya duduk. Bercanggung? Yes. Oh, okay, alright. Okay. Bercanggung? Yeah, right. Jangan canggung, jangan canggung. Duduk lah. Okay, okay, tak apa. Dia baru lepas tersingkir daripada masa siap. Biar dia. Trauma lagi, trauma lagi, bro. Masih trauma lagi. Kenyataan lah, bro. Tapi apa pun, tapi I respect lah. Sebab apa, walaupun you tak... You know, orang tahu yang you not... Memang tak pandai tak masak. Tak pandai masak, tapi masih tegarkan hati untuk terus masuk dalam... Sebab memang sehari-hari saya take it as a challenge. On the spot kan, tak tahu apa. Chef ada tiga orang kat situ, tanyalah. Belasah. Belasah lah, semua belasah? Semua belasah, on the spot. Tapi deep inside you, bro. Deep inside, you. Deep inside you, bukan deep purple. Okay. Memang nak masuk MasterChef tu sebab nak mencabar diri or memang sebab gua dah lama tak keluar TV shoot atau macam mana? Dia sebenarnya ada... Package ke macam mana? Package lah. Package juga lah. Apa dia punya sebab main intention dia? Sebab saya kenal Alam Zainal Kadir. Alam Zainal Kadir. Yeah, dia yang jumpa, saya terjumpa dia dekat satu shopping complex ni. Dia kata, Di, kau boleh masak ni? Tak boleh. Jom masuk MasterChef. Saya ingat orang yang boleh pandai masak je. Rupa-rupanya tak perlu pun. Dia tak perlu pun. Maksudnya dia nak tengok macam mana orang yang tak boleh masak. Boleh jadi pandai masak. That's the fun of it lah. It's a challenge. It's a competition. Mana kan? Orang nak tengok. Lepas tu pula, Radi dekat saya layan MasterChef sebab wife saya semua suka tengok MasterChef. Macam mak saya pun suka. Nak saya bagi tahu ke siapa yang suka tengok? Tak payahlah. So macam Radi bila dapat tugasan luar, awak lebih banyak jadi runner dia orang. Dia orang tak bagi awak tak peluang ke? Untuk ada. Masak. Sebab dulu orang selalu jadi runner, runner untuk awak kan. Tapi sekarang ni saya jadi runner untuk orang pula. Tapi sebenarnya nak jadi runner bukan senang. Nak pilih barang, nak tahu apa yang perlu kan. Dia kena apa? Peka. Kena peka lah, bukan pekak. Sebab kena, and then satu kena follow simple direction. Simple direction. Kalau kita dia bagi direction, kita nak direct, buat one direction lainnya memang tak dapat, tak berjaya. Yang tariviti lah dalam rancangan tu. So maksudnya, and then satu lagi penting. Listen. Listen. Dengan arahan Yes, kita ni kan orang yang degil kan. Tapi kalau saya memang ambil kesempatan masa kat MasterChef tu untuk belajar lah. Sambil belajar, sambil masak. Ini dengan gaya macam Michael Jackson ni semua ni kenapa ni? Masa ni memang tengah stres ke apa? Masa ni sebab saya lakonkan seperti je. Macam saya ni memang tega masak. Macam orang Jepun, tak Jepun ni. Kadang-kadang kena yakin juga. Sebenarnya benda tu akan datang dengan... Confident level tu ada. Tengok ni, dia buat apa orang kata? Garnishing. Lagipun sebenarnya, Nelfaz. Sebenarnya dia janji nak datang tau sebenarnya, tapi dia tak ada. Nak tahu tak apa kita cakap tadi? Apa ni ni? Sebenarnya macam ni. Sebenarnya memang saya sengaja masa time elimination tu saya memang sengaja buat masak macam tak serius. Sedap. Sebab apa sebenarnya datang meletop? Sebab satu datang meletop nak jumpa you, nak jumpa Nabil. Dan satu lagi sebab band boy I pun nak makan juga. Dia orang pun jumpa kelaparan kat rumah, tak ada orang nak masak kan. So bila awak dekat dalam ni, so kat rumah tak ada siapa nak masak? Tak ada masak untuk band boy OAG. So saya rasa... Dahsyat lah. By the way, it is that saya punya time dah up pun sebenarnya kan.
Saya risau sebab kalau saya jadi juara pun nanti ada yang bunuh diri dalam MasterChef. Dia tak boleh accept kan. Radhi Weji tiba-tiba juara MasterChef. Dia orang macam tak boleh nanti lah. Okey, kedai kek lah semua ada dalam tu. Dia tak boleh accept tu. Ah, by the way, saya dah buka kedai bakery dah sekarang ni. Buat kek. Buat kek apa eh? Kedai bakery dia call Cake What. Mana? Betul ke tak ni? Betul. So, mana ada dia tipu you lah. Betul kami okay. InsyaAllah. Ada confused lah sebenarnya. Tapi kita nak rehat sekejap. Nah, last word. Last word. Saya bagi tahu lah. Mungkin kita boleh. Saya nak bagi tahu sikitlah. Dengan 29 hari bulan ni ada something going on. 29 Jun hingga 10 Julai OAG akan mewakili Malaysia ke Croatia untuk World Art Games. Wow. Check it out, World Art Games. Ini macam Olimpik untuk Malaysia, untuk dunia, untuk music and arts. Represent Malaysia. Yes, kita represent Malaysia. Kita adalah delegasi yang antara delegasi yang pertama lah. Dia ada producer, director, dia ada pelawak tau. Pelawak tahun ni tak hantar kot. Next year insya-Allah. Next year. Yes, pelakon pun ada. Yes, so insya-Allah next year. Alright. Itu dia Radhi OAG 29 ni, jangan lupa. Sama-sama, thank you very much. Sempoi you punya skirt punk rock. Jangan sebut pasal yang happening yang dekat Croatia ni. Kita pun ada something going on tak lama lagi. AF 2013 kembali. Bro, kau nak tapi masuk, sebenarnya bro. Pasal AF ni Nabil. Kita nak cakap lebih panjang selepas ni. Lepas ni tapi just nak bagi tahu kepada yang berminat ada audition dia. Audition dia dekat bila mana sekarang, bro? Yang next week bukan next week, yang akan datang di JB. Bawa IC, bawa gambar. Gambar berukuran 4R. Lepas tu bawa sekali lagu yang biasa nyanyilah. Lagu pilihan anda. Dekat dalam toilet tu dengan kat karaoke zaman yang satu lagu singgit tu, bawa that song. Dan juga kita ada iklanlah lepas ni. Let kejap wind up, dia kata wind up. Bro, audition sekarang boleh bro? Boleh.